بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال شيخ مصنف الناظم رحمه الله تعالى ونفى نبيه بعلومه في الدارين امين كتاب متن 10 متن 40 بسم الله الرحمن الرحيم الله الرحمن. وكل, وكل نَفْسٍ سن او همد تشبيها اوله او فويت وركم تنزيها وكل نفس أوهم التشبيه أو ويله أو ورم تنزيها وكل نفس أوهم التشبيه أو ويله أو ورم تنزيها ونزه القرآن أي, أي كلام عن الحدوث وحذر انتقامه ونزه القرآن اي كلام عن الحدوث وحذر انتقامه ونزه القرآن اي كلام عن الحدوث وحذر انتقامه وكل نص سند نص للحدوث دلّ، اهمل على اللفظ الذي قد دلّ، وكل نص للحدوث دلّ، اهمل على اللفظ الذي قد دلّ، وكل نص للحدوث دلّ، اهمل على اللفظ الذي قد دلّ كل الناس وكل النص أوهم التشبيه أو وِلُوَ أو, او فوت ورم تنزيها ونزه القرآن أي كلام عن الحدوث واحذر انتقامه وكل النص ان للحدوث دل على الذي الذي قد دل إن شاء الله كي تنعي سنبوهم أن كي تبشاغي أن تدكات nama-nama dan sifat Allah Ta'ala apa yang telah dibicara dalam usul aqaid sifat 20 apa yang mustahil kepada Allah Ta'ala yang wajib itu mesti tak boleh tidak dan apa senarai yang disebut dengan 13, 20 adalah mana ittifak ijma' bahkan tak ada khilaf antara pendapat salah dan khulaf dia pula berupa ayat muhkam uh, seterusnya dia nak buat kesimpulan mengenai uh, asma dan sifat di atas apa yang senarai yang telah tersenarai itu sifat Allah Ta'ala dan nama dia adalah perkara yang tauqifi dan sifat dan nama Allah Ta'ala wajib intiqat kodimnya ia Maksudnya sabit Allah Ta'ala Sabit sifat dia, sabit asma' dia Macam mana kodimnya zat dia Macam itulah kodimnya sifat dia Macam itulah kodimnya asma' dia Jadi Allah Ta'ala ni wajib itikad Kamilnya dia Ataupun ilah bersifat ilahnya dia Yang kita dah sebut La ilaha illallah Tiada lah ilah Tiada lah bersifat uluhiyah ni Melainkan Allah Allah bersifat ketuhanan ni Antaranya Kamil zat dia Kamil sifat dia Kamil asma' dia kodim Di atas kodimnya Zat dia, sifat dia, asma' dia Allah Di atas Kamilnya Zat dia, sifat dia, asma' dia Tentulah Semua itu kodim dan kita tak boleh nak boleh pandai-pandai mereka-reka dan nama dan sifat pada Allah Ta'ala ni melainkan mesti yang datang warid daripada Allah Ta'ala sendiri ataupun daripada hadis Nabi SAW dan kawan-kawan kita kita ulama mestilah kalau Quran tu dia dipanggil qat'iyyud uh, subut wa qat'iyyud tilalah ada bab istilah macam tu panjang tu nak sebut tu dan kalau dalam hadis mestilah hadis untuk isbatkan perkara berkaitan bab ketuhanan ni untuk nama dia adalah tauqifi dia mestilah hadis yang sampai pada martabat mutawatir kalau tak sampai pada martabat mutawatir dia tak jadi tauqifi pasal benda tauqifi mestilah derajat hadis tu mutawatir istilah mutawatir maksudnya dia lah hadis-hadis yang diriwayatkan dengan sebegitu ramai perawi hadis Daripada satu tabaqat, daripada satu generasi ke generasi, satu lapisan perawi-perawi hadis sejak daripada sahabat yang bertemu dengan Rasulullah SAW sehingga tabiin, tabi-tabiin, dan seterusnya sampai ke kita ni yang angkanya begitu ramai yang tak mungkin sejumlah ramai itu ramai yang sejumlah itu tidak mungkin sama sekali mereka akan berpakat membuat pendustaan terhadap Allah Ta'ala dan Rasul uh, Hak ni dipanggil uh, khobar mutawatir Hadis mutawatir Itu juga Al-Quran Makna yang kota'in Yang daripada ayat-ayat ahkam Yang sabit pada Allah Ta'ala ni uh, Juga adalah yang subut dia itu adalah kota'in Dilalah dia pun kota'in Yang kita dah bicara Yang itu yang angka dia datang 13 atau jalan ringkas 20 atau jalan tafsil yang qati'i subut wa dilalah dan semua ambil daripada ayat-ayat yang muhkam tu kira Barulah dia jadi tawqifi dan wajib itiqad Allah macam mana zat dia qadim, sifat dia qadim, asma' dia qadim. Nah, yang ni yang kita nak sambung bicara. Bila ada nafs yang di sebalik kaedah yang lepas kita bicara pasal Allah antara kaedah kita belajar mestilah Allah saja bersifat uluhiyah makhluk takkan bersifat uluhiyah makhluk prinsipnya makhluk dia asal tak ada dan kalau ada pun dengan sifat-sifat makhluk antara ciri besar sifat makhluk kalau atas pembahasan ulama mestilah makhluk ni istilah berjirim dan jirim tu ada kalau dia hanya satu unsur saja yang menyebabkan atas nama jirimnya dia Dan kalau dia satu unsur saja dipanggil jauhar firid ataupun jauhar ataupun dipanggil jihim jisim jirim firid kalau dia berangkai dia bersusun, merakap sekurang-kurangnya dua ataupun lebih daripada itu maka atas istilahnya dipanggil jisim ini makhluk, sifat makhluk. Dan bila sebut makhluk juga, di atas kata jirim tu apa jirim? Jirim ni setiap benda ada di kalangan makhluk yang kewujudan dia pada makhluk ni mesti atas nama makhluk dia wujud mesti dengan occupied space dia mesti uh, memenuhi ruang tarif disebut oleh ulama sifat makhluk ni dia maujudun yang yamlaul farau dia mesti memenuhi ruang. So, dia mesti tu bahasa orang Yang occupy space. Dia yang yamlaul farau. Pasal makhluk imam, macam ni Allah Taala bagi jadi makhluk ni siapa makhluk? Allah subhanallah. Dia yang buat makhluk macam ni tentulah Allah bukan macam tu. Sebab so, Allah kita belajar prinsip mukhalafah lil hadis tak ada misil lagi dia. Kalau atas kita sebut zat sifat pun istilahi saja. Tak ada misil langsung nak sebut zat Allah Taala. Tak ada misil langsung untuk sebut sifat Allah Taala. Kita sebut pun data definisi yang terdapat tidak untuk menunjukkan betapa kamalnya sifat Allah Taala. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, bukan ada misil. Bukan ada misal untuk diberi contoh. Apatah lagi kalau misal untuk cerita kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar, kalam, bak sifat ni yang kita bicara lepas atas nama dia panggil sifat zatiyah kan? Atau ataupun sifat yang subutiyah uh, sifat zati pada orang salah yang sifat ni dengan uh, sifat zati ni dengan itulah uh, tak ternafi langsung sah untuk diistilahkan dengan nama-nama pada Allah Ta'ala sekalian nama yang banyak-banyak tu semua uh, dasar penamaan nama pada Allah Ta'ala tu dia mesti ambil daripada rumusan zatiyahnya sifat Allah Ta'ala tu ternafi walaupun satu daripada sifat zatiyah Allah Ta'ala akan ternafi sifat uh, yang boleh dipaham daripada asma Allah Ta'ala dan asma Allah Ta'ala pun mestilah dihurai dan dipaham mengikut sifat zati pada Allah Ta'ala dengan kaedah-kaedah uluhiyah bukan dipaham hanya dengan terjemahan word by word pasal mesti diambil huraian nama Allah Ta'ala mesti ambil pada Quran Quran pun tafsir Quran bil Quran ada disiplin macam tu kalau kita belajar jadi di atas prinsip tu Allah dia ada speciality dia apa dia lain sekamisri syekh tak ada misal dengan dia sesuatu tak boleh nak diumpamakan Allah Taala satu kalau sifat pun tak boleh diumpamakan apatah lagi kalau ada ayat-ayat Quran ataupun nas yang dia akan memberikan satu kefahaman yang bercanggah dengan prinsip muhkamat prinsip uluhiyah yang dia mesti kamil dia mesti tak ada misil pada dia satu misil tak ada kufu lam yakun lahu kufuan ahad misilah dia ahad yang la yaqbalu kismah... awal wa ta'addud dia tak mungkin istilahnya berbelah bagi dia satu memang zat dia satu tapi satu bukan dia terdiri daripada kombinasi daripada sesuatu subhanallah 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 bahkan antara nama kombinasi zat sifat pun dia bukan combination bukan kombinasi bahkan istilah zat sifat tu kita belajar kaedah ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah dia lain set bi ghairi au bi zati. dia bukan ghair daripada zat dia bukan ain zat itu istilah kita yang buat ulama yang bagi hurai untuk memudahkan faham zat dan sifat pada orang taala pasal itu kita nak bahas kalau tak ada istilah nak bahas macam mana jadi bukan Allah kombinasi zat sifat Allah Allah dan bila disebut Allah nama Mesti nak menunjukkan Marjik nama dia Mesti sabit zat dia Dan tentulah zat dia Mesti ada sifat dia Tentu ada asma' dia Yang itu yang ada bahas Zat Allah Ta'ala Sifat Allah Ta'ala Asma' Allah Ta'ala Pasal tak ada misil lah dia, dia Dia tak ahadiyahnya dia Tak ada misilnya dia Dan dia bersifat uruyah Tentulah kamal pada Allah Ta'ala Kalau ada ayat-ayat Quran Dan hadis sekalipun datang tapi dia boleh mewahamkan sesuatu ha, Ini kita nak bicara Istilah disebut pun dengan mewahamkan Asal nas disebut Wa kullu nasin Awhamad tashbiha Awilu awfawid warum tanziha Dan tiap-tiap nas Yang mendatangkan waham berkeserupaan Takwil olehmu akan dia Satu atau serahkan kepada Allah dan qasadkan maha suci Allah Ta'ala daripada yang tiada layak dengannya hmm. pertama ambil ibarat sikit jadi ada benda yang sangat jelas tu nak sebut prinsip ulama' Ali sunnah wa ah. yang, yang adalah satu rumusan ringkas untuk menunjukkan dua kaedah besar menyelesaikan ayat untuk syabihat yang dipanggil kaedah takwil itulah kaedah khalaf dan kaedah kedua kaedah tafwil Fawidhu, tafwil ayat-ayat yang nafs menunjukkan waham tashbih ini kaedah tafwil adalah kaedah salaf dan prinsip salaf besar sekali mesti rum tanziha kosotkan tanziha Allah Ta'ala daripada apa-apa makna yang menyerupai makhluk sama sekali wajib tanzih dan bagaimana nak selesaikan dia ha, itu tu yang ada istilah keedah tafwid serah semata-mata ha, apa maksud yang dikenaki dan keedah kedua keedah pertama yang disebut dia adalah awilu ta'wil dia dengan makna palingkan daripada makna asal kepada makna dengan disiplin ilmu yang sangat besar ada disiplin akliyah ada disiplin lorawiyah yang perlu diselesaikan dan setiap pentawilan Kalau ditanya Mesti boleh dijawab Dengan keedah-keedah uh, Lugawiyah Bab majas Majas akli Majas mursal Alakah-alakah yang berkaitan Majas kinayah Kinayah zat Kinayah sifat Kinayah nisbah Semua disiplin ilmu tu Mestilah Betul dan tepat Untuk uh, Dilihat Setiap pentakwilan Begitu juga disiplin-disiplin akliah Di mana nak menunjukkan ada berlaku tanakut taarud berlaku kontradaksi antara ayat Quran dan dengan itu maka ayat muhkam adalah dirujuk yang muhkamat ini adalah jadikan dasar yang mutasyabihat inilah ditakwil mesti Al-Quran takkan bertentangan satu sama lain dia mesti jadi hudal lil muttaqin kalau dia mencanggah satu faham macam lain satu ke utara satu ke barat tak mungkin tak mungkin Baik itu dua prinsip dia yang sebut Lagi kita sebut penelitian yang sikit Kalau kita dah biasa belajar Dengar tu tak susah lah Tak payah hurai dah pun Tapi kot tak biasa dengar dengan prinsip Lagi sebut lain Ambil tang bahasa disebut dulu awal-awal Dia kata Tiap-tiap nafs yang mendatangkan Waham keserupaan Itu pun bahasa dia indah Cantik lah Tak macam mana pahaman Pak Waham tu yang awal-awal dah salah dalam istilah uh, bab keserupaan bab tashbih ni. Ayat ni yang disebut oleh uh, para ulama kita, kita kullun nafs, setiap nafs. Sudah maklumlah kat kita uh, di sisi kalangan ulama di tuan jemaah tak dipanggil nafs, Melainkan Dia mesti Quran hadis. Setiap nafs yang mendatangkan waham, dia auhamat tashbiha. Dia mewahamkan tashbih. Bahasa dia pakai cukup halus Dia kata apa? Mewahamkan tasbih Bukan syakkan tasbih Bukan Zon tasbih Bukan yakin tasbih Tasbih mustahil Tapi bila diterjemah Nas-nas yang datang ni Dia boleh mendatangkan waham Itu yang bahasa Nak dipakai Waham ni prasangka lah Pasal sangka tu syak Sebelum datang syak Dia akan datang ada istilahnya waham kita mengaji tauhid awal-awal awal kita belajar bab yakin taklid apa kita jumpa dah istilah syak zon waham ni jadi macam mana pun kalau sebut sekali lalu waham ni dia lah satu uh, prasangka dia bukan sangka tak membawa pada sangkaan pun tak ada zon tak ada syak bahkan dia sangat lemah satu lintasan yang sangat lemah yang ni dipanggil waham ambil waham tu sikit walaupun saya pernah dengar ajar saya sebut berkali kali Allah misal ni matahari tu terang cerah musim lah memang musim kemarau Itu kalau kita kata nak hujan ni kaya ni hujan kan ha. hujan nak nafi sangat pun boleh je jadi hujan tapi keberangkalian itu Yakin jauh sekali Zon ni dah syak Hujan Nanti bunyi tu Hujan Tapi bila sebut hujan Dia ada sesuatu Itu eh. ha, waham. waham Waham ni kalau nisbah skala 10 1, 2, 3, 4 Tak sampai separuh pun ha, Itu atas nisbah angka Per Skalaan Menggunakan skala Sekala eh. Ada satu per sepuluh, dua per sepuluh, tiga per sepuluh, empat per sepuluh. Tak sampai lima. Tak sampai separuh. Itu pun sebagai keedah perangkaan lah. Perasaan ni dia bukan ada angka. Tapi dia punya tahap tu. Waham ni hanya sekadar satu, dua, tiga, empat per sepuluh. Lain pada sepuluh. Jadi Nas ni ada yang kalau kita terjemah dia. Dan disebut Nas ni maksudnya faham pun Nas. Zohir Quran Zohir hadis Sebut Zohir macam mana Terjemah kan? Terjemah dia Translation dia Word by word Dia mendatangkan waham Waham apa? Waham tashbih Tashbih dari sudut berjisim Tashbih dari sudut berjirim Tashbih dari sudut occupied space Dia mengisi ruang Tashbih dari sudut bertempat Tashbih dari sudut berhajat tashbih dari sudut berjuzuk, beranggota tashbih dari sudut ha, ada rupa, ada had, tashbih dari sudut ha, lemah, letih, mengantuk, tashbih dari sudut berpindah daripada satu tempat ke satu tempat, tashbih dari sudut berpihak utara, selatan, atas, bawah, kiri, kanan. Ni dipanggil tashbih. Berapa panggil tashbih? pasal ciri saya sebut tadi jirim, jisim, jauhar boleh pula bagi berjuzuk, beranggota ada muka, tangan mata untuk berada di arash letih, penat mengantuk, untuk berpindah daripada atas ke bawah datang daripada satu tempat ke satu tempat semua ni makhluk ni makhluknya sifat, bukan sifat Tuhan Sifat Allah dia ghaniyun anil alamin. Dasar kita la ilaha illallah. Tak ada makhluk bersifat uluhiyah. Allah saja ilah. Allah saja bersifat uluhiyah. Uluhiyah besar sekali bagi wujud. Allah yang hakiki wujud. Makhluk asal tak wujud. Makhluk takkan boleh wujud melainkan Allah yang wujudkan makhluk. Very clear. Itu yakin. Habis-habis tengok ada nas yang ada waham tu. Islahnya pun waham. Maksudnya wa wajhu rabbik misal kekallah muka tuhan kau muka tuhan dia taklah jadi syak taklah jadi zon dia waham je waham ni dalam bab akidah bahaya baru waham tau bahaya tau belum syak belum zon belum yakin pada benda-benda yang panggil tasbih kalau yakin memang Allah ada muka mesti muka full stop oh hak tu tak tu lah. Itu gila punya lah. Salah buat akidah. Bak akidah ni waham mudah bahaya. Macam Waham dia akan bawa pada syak, dia akan bawa pada zon, dia bawa pada yakin dan Tapi itulah itikad dia. Ini masalah. Satu, waham tu pun kena bagi hilang. Waham pun hilang. Kalau misalnya, sebut, waya buka wajhu, terjemah tu memang muka. Apa maksud? Subhanallah. Kedah kita tersebih macam tu, tanzih yang Allah Ta'ala mustahil muka siapa? muka memahamkan juzuk dia ada tajbih walaupun muka kita muka Allah tak muka kita muka kita tak sebuah muka Allah eh muka kita tak sebuah muka Allah yang tu bukan keedah menyelesaikan tajbih pasal masih mensabitkan muka nak kira muka sesama kita pun bukan sama muka kalau setakat nak kata muka kita tak sama muka Allah kalau itulah dikatakan akidah dan itulah dikatakan tauhid, itu dikatakan tanzih. Muka saya tak serupa dengan muka tuan-tuan satu dunia. Daripada Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kiamat esok tiup sangka kala takkan ada yang serupa muka exactly macam saya. Tak ada. Allah Taala bagi jadi makhluk ni semua single piece. Single piece, tak ada two piece. Three piece lagi takkan ada. Apa semua single piece takkan ada makhluk cap jari pun takkan ada yang serupa. Cap jari pun tak serupa banyak. Jadi semua ni cap jari. Cap jari saya tak serupa dengan cap jari mana-mana makhluk dalam dunia ni. Sejak Nabi Adam sampailah kiamat esok tiup Kala utama. Single piece only. Single piece. Nak sebut tak mana ni? Tak ada yang serupa dengan saya. Ngajar macam ni pun takkan serupa dengan saya. Kalau ada pun mungkin-mungkin serupa exactly serupa tak ada. Walaupun tak serupa tapi masih serupa dari sudut saya ada muka, saya ada tangan, saya ada mulut, saya ada mata. Tak serupa tu exactly nak serupa tak ada. Tapi masih serupa dari sudut saya pun makhluk, saya pun lemah, saya pun berhajat makan minum, saya perlu pernafasan. Eh saya manusia. Ah ha, sama dari sudut manusia, manusia berjuzuk, beranggota. Jadi kalau dalam bab-bab ayat mutasyabihat dipahamkan hanya macam tu dan memahamkan itu adalah tanzih Allah Ta'ala bersih Allah Ta'ala daripada perkara tak sepatutnya sedangkan kita dah belajar dalam laisan kami misli syait Allah Ta'ala ni tak ada seumpama sesuatu ayat tu ada kaf satu ka satu misli satu Allah ni jangan kata nak seumpama dengan dia nak umpama macam umpama dia pun tak ada kalau yang satu label eh? kalau kita sebut dia ni tak ada yang kata nak serupa dengan dia nak serupa macam nak serupa dia pun tak ada kalau Allah Ta'ala tahap dia lagi sekal misri syait macam ni maksud tentulah tak layak langsung untuk memahamkan muka tu dengan mana juzuk anggota sama sekali bahkan terjemah muka tu pun rasanya geli tengkuk dengar kalau sebut pun dia atas istilahnya dia boleh datangkan waham keserupaan khasnya pada orang jahil orang awam yang tak faham bagaimana nak menyelesaikan ayat-ayat mutasyabihat ni dia akan ada satu gambaran ada tasawurat akan ada satu bayangan khayalan kalau tak pun dia akan ada satu lintasan hati Allah Ta'ala ada muka apa tak lagi ada orang terang-terang sebut kadang, kadang doktor, profesor, mufti, maulana terang-terang sebut Allah memang ada muka tapi muka Allah tak serupa dengan muka kita muka pintu pun lain muka jam pun lain jadi maksudnya dia kata memang ada muka bila mensabitkan muka maksudnya mensabitkan tashbih Tama mana tushbih muka muka dengan mana juzuk dan anggota muka memang juzuk dan anggota muka bukan sifat muka adalah juzuk dan anggota mensabitkan juzuk dan anggota masalah, ini masalah besar sangat lagi dah bukan masalah kecil tangan dah muka tangan dah faham tangan pun tangan pun juzuk juga juzuk dan anggota tangan bukan sifat tangan adalah juzuk dan anggota Walaupun kata tangan yang layak dengan Allah tapi masih faham tangan kalau sebut muka, muka saya muka layak dengan saya, muka orang lain muka layak dengan muka orang lain. Jadi maksudnya mensabitkan muka. Kalau Allah ada muka, muka dia yang layak dengan muka dia. Masih memahamkan muka, maksudnya masih sabit muka. Tangan, tangan yang layak, maksudnya masih mensabitkan tangan. Itu bukan kaedah tanzih, itu bukan kaedah ahli sunnah macam jamaah. Pasal itu istilahnya dia bukan saja waham, bahkan dia dah sampai yakin tu. Yakin dah mana? Yakin ada muka. Dia bukan tangzih muka. Dia dia yakin muka. Cuma muka tak sama dengan muka orang tak muka kita. Muka kita tak sama muka orang salah. Maksudnya yakin muka, yakin tangan, yakin mata, yakin atas yakin atas, yakin duduk. Ha, yakin turun, yakin berpindah. Wajha rabbuka datang ihtian intiqal min makanin ila makanin. Dia bukan waham, dia yakin. Dia yakin. Kalau tak yakin muka macam tu bahasa dia satu bila yakin ni maksudnya bermasalah bab akidah. Satu ulama kita awal, -awal disebut bab-bab tasbih ni, dia sepatutnya bukan tahap yakin. Dia ni kalau kita sebut terjemah dia sekalipun istawa alal arsy. Ayat yang kita selalu pakai bersemayam atas arasy. dia sepatutnya waham je. Waham je. Bukan memang Allah Ta'ala. Full stop. Oh ya tu gila ni masalah. Waham ni maksudnya terjemah Adalah sedikit nintasan Allah Ta'ala Bukan syak, bukan Dia ayat tu lah panggil waham Sepatutnya ayat untuk ni Kalau ada pun waham Dan waham bahaya buat akidah Mesti selesaikan dia Apa kira selesai dia? Awilhu Lepas tu Awilhu with Fawidhu Dua kira Mesti selesaikan dia Pasal kalau tak diselesaikan ah ha, yang tu yang kita tengok di atas tak selesai mengikut kaedah yang macam mana ulama kita selesaikan berapa ramai ha, di luar sana masyarakat kita orang awam khasnya yang jatuh parit jatuh gaung masuk gaung ha, salah salah gila punya dalam masalah akidah dalam lain-lain isu yang mutasyabihat ni maka jangan kata orang awam ustaz pun bermasalah doktor pun bermasalah Maulana pun bermasalah Kalau ustaz pun bermasalah Anak murid macam mana Ini kena faham betul Isu besar ni Bukan isu kecil Isu ni kalau ikut kena atasi dia Lebih daripada keedah coronavirus ni Sebab dia berus Mati coronavirus belum tentu Mati masuk orang Kalau selama-lamanya Mati Mati Kena cancer pun Lagi bahaya cancer daripada coronavirus Bukan belum tentu mati masuk neraka selama-lamanya. Sebelum belum tentu mati kerana kanser salah akidah. Tapi boleh jadi salah akidah tu. lain hal. Tapi kalau virus wahabi ni dok faham ayat-ayat mutasyabihat dengan zahir nas faham dengan mana terjemahan zahir atau istilah ulama yang ni dipanggil puak zahiri dia pahaman mazhab zahiriyah Ha, tak, tak panggil mazhab pun je nama istilah Ambil paham zahiri Dalam anak ayat yang nama mutasyabihat ni Dia ialah masalah besar dalam akidah Bahkan dia jadi wabak yang Tak terkawal dah lah ni Siapa? Medesos ha, Facebook Whatsapp Lagi apa? Telegram Ini apa? Bibip ha, Macam-macam lah, lah ni Lagi bunyi sekarang lah ni Buka-buka je bibip Bibip semua pakai pakai itu pun. Tapi tengok seorang ni pun pakai WhatsApp lagi kan. Masih tak boleh kalahkan lagi. bibip, bibip, Apa yang jadi? Oh, kalau ada isu-isu tu tengok. Berapa orang tak peduli kan pun. Bab-bab tu tak rasa pun sebagai masalah besar. Ada orang tak pernah ambil peduli pun. Alah, kelahi tak habis lagi cerita bab macam ni. Astagfirullah. Kau salah bab ni. Habis lah kau. Pasal bab ketuhanan ni, dia mesti sebersih-sebersihnya. Tulin setulin-tulinnya. Segar sesegarnya. Fresh fresh se freshnya lebih fresh daripada kita makan nasi. Nasi pun tak boleh makan nasi basi you know? Nasi ni sebab banyak makan panas masak tu, cedok tu, panas tu. Tunggu sekejap bubuh terus nak ambuhlah kuah dia sejuk dengan kuah tu. Makan. Oh hak tu paling best. Fresh. Akidah kita dengan Allah Taala fresh macam tu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fresh no Allah. Allah makhluk akan lah, makhluk takkan jadilah Aku pun bukan ilah. Siapa pun takkan boleh jadi ilah. Bahala-bahala memang lama dah tak ilah. Hebat macam mana pun bukan ilah. Makhluk ilah makhluk. Allah yang jadikan makhluk. Makhluk sangat berhajat pada Allah yang Allah menjadikan makhluk. Fresh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fresh. tu. Bila ada cedera macam ni macam mana? Hari-hari rosak lagi dah. Tambah dalam rosak. Perpanjangan tu. Tikir pun tak ada. Zikir pun tak boleh Zikir yang ramai bina Sebut Allah pun bina Ulamak je pandai-pandai Habis -pandai. lingkup ah. Oh tu yang kita dapati golongan yang memang faham macam ni dia akan lingkup lingkup anyut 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 anyutnya anyun, ulama kita nak bawa supaya Yaat, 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 yad bahut yaat. <laughs> he ingat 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 zikir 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 kerana zikir kerana kerana Zikir karo Perintah kan suruh zikir Apa ni tidur lah ni Lalah ni Sama begitu lah Allah Ta'ala perintah kita Uzkurullah Ingatlah Allah Ingatlah Allah Kena keluar Wala takum minal ghafilin Don't ever you be Apa Useful person dari sudut Lalai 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 Jangan lalai Okay Mesti fresh tunggu Ni refresh La illallah Allah Ta'ala Allah Ta'ala Allah Ta'ala Allah ada atas Allah Allah muka kita akhirat esok jumpa tengok wajah Allah indahnya wajah Allah indahnya wajah Allah tangan Allah Allah bagi tangan dengan kita Astagfirullah apa cerita ni masalah besar ni satu istilah yang dipakai ayat mata Syafiak ni sepatutnya tahap ni waham je waham kena bagi hilang pasal ini adalah apa dia sebut? Eh? Ya? Positifnya coronavirus tahap pertama. Hmm. Ini positif wahabi tahap pertama. Faham ni? Bila dah tahap, tahap empat, habis lah. Ya? Kena mampu ya, tu. Maksudnya apa? Wahabi gila wahabi lah. Tak boleh, tak boleh ubat lah. Tak boleh rawat lah. Maksudnya apa? Jadi syekh wahabi lah. Mutakit dengan wahabi lah. Memang Allah tak rasa. Pustop. Oh, yang ni habis lah. Habis arah lah. Ha, eh, saya ada pendapat saya Awak ada pendapat awak Awak nak kata Awak takwil takwil lah Awak tak pakai Zuhid ayat pun tak pakai Saya bergiman Macam mana Allah Ta'ala kata Allah kata muka-muka oh, Ini parah gila babi lah, Ini, ini dah tahan empat dah Tak ada ubat dah Tak ada ubat dah Sepatutnya Wahamnya pun Kena selesaikan dia dah. Waham kena selesaikan dah. Sepatutnya Tak ada dah masalah ni Sepatutnya Tapi Waham pun Se Apa Walaupun First stage Untuk jadi salah akidah ni Baru stage 1 kalau ni sepah viral lah atau punya penyakit, penyakit kronik ni dia selalu 4 stage tu stage pertama pun dibuang dah kalau boleh macam mana jauhkan jangan berkawan dengan ni pasal apa ni wabak besar ha. ok ikut itu saja syarahan ke sana sikit pasal nak sebut masalah waham sepatutnya tahap tahap yang ada dalam masyarakat ni ayat-ayat mutasyabiat ni waham jadi kalau ada orang pun berjumpa kita di akhirat esok dalam syurga ni melihat wajah Allah. Saya muskis sikit sebut wajah Allah. Allah ada wajah ke? Ha, kalau macam tu bagus. Maksudnya dia waham. Dia waham. Mari lintasan itu Allah ada wajah ke? Ha. Ada yang Quran sebut-sebut je -sebut ni. Ar-Rahman alal arsh istawa. Tengok terjemah baca Quran. Tengok terjemah. Allah bersemayam antara bersemayam. Dia duduk di aras ke? Takkan macam tu kot. Macam kita ada tempat tinggal Ish, Itu kan Takkan dia tak ada tempat tinggal Subhanallah Tak kena ni Macam mana makna eh? Macam mana orang ha, sekurang kurangnya dia muskil ni tu Maksudnya yang tu mewahamkan dia Menyebabkan dia tak selesa duduk Dia tak buat Dia Dia ada muskil Sebab dia ada faham benar pada la ilah dan Allah Dia faham apa, Fahaman yang mustaqim Faham yang lurus Faham yang tepat yang Allah ni Tak mungkin langsung dinisbahkan dengan makhluk Sama sekali Ha, uh, faham ni clear, dia dengar ish pelik lah. Tak kena, rasa tak senang duduk lah. Ha. Tanya, tanya, tanya tak guru, jumpa jawapan. Alhamdulillah, ha, ni jawapan dia. Apa dia? Bila Nas waham macam tu, pertama, serah oleh akan dia. Serahkan dia. Dia tu apa? Kulu Nas, Alhamdulillah Tashbihan. Serahkan Nas yang datang dengan Apa maksud serah? Antara kata ulama' Macam mana istilah tafwid tu, serah tu. Serah ni faham yang elok, elok ha, Serah itulah yang selalunya orang gagal faham makna serah Serah dengan makna tanzih Serah dengan makna jenyahkan daripada apa-apa kefahaman kepada makhluk Jadi serah tu antara keedah ulama' kita sebut tanzih serah Tanzih serah itu itu disiplin Bukan serah tanzih bukan okay. Tanzih serah Dalam kitab kita disebut pasal lalu rasyik Disebut awilu au fawid wa rum tanziha sepatutnya rum tanziha lepas tu lepas tu fawid masalah syair tuan nah, itu kalau kita belajar syair yang ni yang kena faham disiplin syair jangan berhujah bagi hukum dengan berdasarkan dengan tertib syair syair ada dururah syair apa syariah dia dari sudut tertib takhir takdim baris amat tak amat tu pun awhamat tashbihah Eh, ada alif pula. Ada alih alif lam. Macam mana boleh baca panjang? Alif li isbaq. Ha, tu cerita lain. Itu saya tak cerita tu. Saya cerita lagi. Kalau dah lagi saya cerita Syekh-syekh syek tu sikit. Ha, kenapa tashbiha ada alif-alif telah, apa tu. Kita dah biasa sebut tu. Mana antara takdir takdir tu satu eh. Jadi asal nak sebut. Keedah dia nak selesaikan mula-mula tanzih dulu. Mustahil Allah Ta'ala ha, ada sifat makhluk muka dalam syurga kita melihat wajah Allah wajah Allah Subhanallah. Tu apa makna dia? Ha mesti ada makna. Jadi dia kata serahkan makna kepada Allah Taala. Makna serah ni macam mana? Makna serah ni mesti zahir atau makna serah ni apa? Apa yang disebut tu mesti itu bukan makna dia. Jadi kaedah dia apa? Tanzih dulu, mesti bukan makna muka. Lepas tu buat apa? Fawidhu serahkan makna kepada Allah Taala. Apa makna dia? Wallahu alam. Disiplin paling mudah untuk faham prinsip Yasin Apa makna? Tak tahu makna Apa makna dia? Mesti ada makna Apa makna dia? Yasin ke? Bukan Apa makna dia? Wallahu alam. Tapi bukan maksud dia huruf Ya, huruf Sin Mesti bukan huruf Ya dan huruf Sin Apa maksud? Memanglah huruf Ya dan huruf Sin yang tertulis tu Tapi takkan Saja-saja nak sebut Huruf Ya, huruf Sin Huruf Kaf Huruf Ya Kaf Ha Huruf kaf, huruf ha, huruf ya, huruf ain, huruf sod. Tak huruf, huruf sebut huruf je. Macam kita buat alibata. <laughs> uh, Jim ha kha. Huh? PH. Contohlah. PH. PN. BN. Palik sin. Contohlah. Takkan macam tu je makna dia. Mesti ada makna. Dia mesti ada short form pada something. Tak tahu, buat cara tak tahu. Bodoh. Buat cara bodoh. Jangan huruf silap. Uh lagi komen pula sepatutnya bukan PAS sepatutnya PIS Parti Islam Malaysia contoh lah kan kena gelak dengan orang je oh, betul juga kan Parti Islam itu kan Parti Aslam Malaysia PAS siapa dia kata PAS sepatutnya PIS lah Parti Islam Malaysia kenapa bengak pasal ejaan dia asal asal bukan PAS asalnya Asal Jawi Pak Alik Sin itu yang PAS tu Pak Alisin, Pak Parti Islam Malaysia. anje A tu. A, A tu datang daripada Hamzah tu. Boleh faham saya buat apa? Bila hurai itu komen pula nampak bengap. Hmm. Padahal huruf-huruf taktik huruf -huruf, tak huruf huruf kata dia huruf-huruf kata ia huruf awal disuar, suar. Yasin, bagi hurai huruf ya rusin nampak bengap. Hmm. Patutnya apa? Subhanallah, saya nak bagi misal huruf tu Yasin. Ah ha, itu dunia disiplin -di -di -di. Alif Lam Mim. Takkan nak kata huruf Alif Lam huruf, Mim? Subhanallah. Mesti ada makna ayat Quran Kalamullah, Allah. Mesti ada makna. Makna dia mesti hebat. Apa makna dia tak tahu kita tak pandai kita Alif tak pandai kita nak huraikan macam mana? Mas huruf memang Alif Lam Mim. Apa makna dia? Wallahu alam. Jap. Bukan huruf Alif Lam, lam Mim, bukan. Bukan. Ah, ha. tanzih kan. Bukan Alif Lam Mim untuk huruf-huruf alif lam mim atau apa mesti ada makna apa makna dia wallahu alam ha ni disiplin tafwid ni disiplin tafwid kalau sebut qayyabu wajhu kekalah muka Tuhan kamu ha illam tira wajhi rabbil aala melainkan menuntut wajah Allah taala menuntut wajah Allah taala menuntut wajah Ta Allah ha main waham apa disiplin dia subhanallah Buka mana muka. Apa mana dia? Wallahu alam. Okey, itu disiplin. Tanzih dulu, tafwid. Tanzih, tafwid. Pasal mesti tanzih dulu. Uh, apa yang uh, tengok ramai yang duk sebut, masalah dia apa? Dia tasbih dulu, baru tafwid. Allah ada muka? Muka. Muka. Muka lah. Allah kata muka. Muka lah. ah, tu. Dia bukan waham lah tu. Itu yakin lah tu. Gila lah. Lepas tu muka macam mana yang layak dengan dia? Baru tasbih, eh, baru tanzih. Adakah muka layak dengan orang lain? Subhanallah. Bukan macam tu kefiat. Itu kefiat yang salah, hati-hati dan -hati jaga. Kalau saya ngaji tentu guru ada yang sebut, dia kata bukan Allah ada muka yang layak dengannya. Bukan macam tu. Kaedah kita ahli sunnah wa wal jamaah, tafwid punya disiplin ialah macam ni. Mesti ada makna muka. Mesti ada makna muka yang layak dengannya. Wallahu a'lam. Bukan Allah ada muka Muka yang layak dengannya Wallahu'alam Sikit je Terbalik kan Sikit je ha? Bukan ada muka Muka yang layak dengannya Wallahu'alam Bukan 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 ha? Lafaz memang muka Mesti ada makna muka Lafaz memang muka Mesti ada makna muka Apa makna dia Wallahu'alam Oh betul Sikit sangat Terbalik ya Dia macam Goreng pisang Pisang goreng Dari sudut Makna berbeza tu Mak saya pisang goreng Kebodoh tu Mak saya goreng pisang Saya beli pisang goreng Saya beli pisang goreng Ke saya beli goreng pisang Eh saya beli goreng pisang Beli apa tu? Beli goreng pisang Beli goreng pisang Beli pisang goreng Bukan beli goreng pisang Tak faham ha, Memang bengap lah tu Bahasa Melayu pun tak, tak lulus Haa saya bengap je lah ni saya duk fikir bengap je siapa tahu Kut bahasa baru kot nampak apa tak tahulah nak kata sedap sikit bahasa tu kan sebut bodoh ni kena orang kasar sangat kita sebut bengap sikit lah nampak macam berdisiplin sikit tak bengap nampak kemas je bengap ha. kalau bodoh ni dengar Panjang je kita melawak bahasa sikit bahasa sebenarnya penting bahasa menunjukkan bangsa kan saya pun nak belajar guna bahasa sikit lah kan Uh, memang saya sebenarnya peka dengan bahasa tu yang saya guna bodoh tu bodoh ha, bagi power sikit rasa bodoh tu apa nak cerita ni ha, nak cerita keedah kita untuk tafwid tu keedah tafwid tanzih dulu memang sebut muka ar-rahman Al alal arsis dawa bersemayam semayam pelik yang eh, dengar apa makna mesti ada makna wallahu alam subhanallah wallahu alam subhanallah wallahu alam subhanallah wallahu alam, subhanallah, wallahu alam. Lepas tu kalau kita tengok kita zikir Zikir Fatimah Fatimiyah Fatimah, Zikir Fatimah Lepas solat tu Mula subhanallah tu Keedah bab kenalan dengan Allah Ta'ala ni Tanzih dulu Subhanallah Subhanallah Alhamdulillah Allahu Akbar Kalau Allahu Akbar dulu Allah, Allah besar Allah besar Allah besar dulu Salah tak Tanzih dulu Subhanallah dulu Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah il-azim wa bihamdihi Astaghfirullah Subhanallahil azim Baru Baru Wabi hamdihi Baru puji dia Tanzih dulu Tanzih dulu Tanzih dulu Quran pun Sebut macam mana Perintah besar Tanzih ni Sabihi sebab Rabbi Ada surah dengan Sabahalillah Banyak surah dengan Sabahalillah Kalau baru baca surah Bakara Tak sama lagak lah Belakang ada surah Sabahalillah kan Sabahalillah Yusabihulillah Ada sabihi Selatan dengan PN Amar ada yang uh, Sabbihuhu bukratan wa asila hmm. Ada datang dengan masjid Subhanal ladhi asra bi'abdihi layla minal masjid al-aram Subhanallah wa bi'i subhanah ada sub, ada datang dengan mafdar ada dengan fi'il madhi ada dengan fi'il mudhari nak menunjukkan bab tanzih Allah Taala ni lah benda besar hmm. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ajar tanzih ada sifat yang tak sepatutnya disebah pada Allah Taala Kedah kita tanzih Subhana Subhana Rabbik eh, Nak sebut Kedah besar Tafwid Dan tafwid ni adalah Kedah besar Untuk Mentanzih Allah ta'ala Apa kedah dia? Tanzih Tafwid Mustahil makna Juzuk dalam kota Muka Ada makna mesti Apa makna? Wallahu alam. Ini adalah Disiplin Tafwid Inilah Salaf original Inilah salah betul Inilah salaf. Pasal apa? pasal tak ada langsung kesalahan akidah, betul apa yang uh, sepatutnya diitikat, Allah mesti sempurna, di atas tak boleh kita nak capai faham masuk macam mana, bertentangan pula dengan La ilaha illallah, bertentangan pula dengan mana, Uluhiyah yang istirahatanku lima siwahu maftakirun ilaikul ma'adahu, bertentangan dengan Ahadiyah, bertentangan dengan uh, Laisa Kamisri Syait, bertentangan dengan Lam yakullahu kubanahat, sebut muka canggah belaka dalam semua ayat Quran tu untuk ayat ni mesti jadi mutasyabihat. Apa kira dia? Fawidhu. Apa maksud fawidhu ni? Tafsir Tafsiru ha Tafsir dia baca je. Apa makna Ar-Rahman ala ar Tawa? Ar-Rahman ala ar Tawa al Apa makna Ar-Rahman ala ar Tawa? Ar-Rahman ala ar Tawa al Apa makna Ar-Rahman ala ar Tawa? Ar-Rahman ala ar Tawa al al ar al Walaupun ditanya seribu kali, itulah jawapan kita. Apa makna Tuhan? Toha ha. Apa warna Toha? Toha ha. Apa warna Toha? Toha ha. Apa warna Toha? Toha ha. Ayat eh, Quran mesti Apa makna? Toha ha. Apa makna dia? Toha ha. Apa maksud isyarat? Toha, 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 Toha ha, toh ha. Walaupun ditanya dengan sibuk kali Serah makna pada Allah Ta'ala Bukan maksud dia huruf To dan huruf Ha Tak masuk campur tafsir langsung Lepas tu apa? Wallahu alam. Apa warna Toha? Toha ha. Apa warna Toha? Toha ha. Apa warna Toha? Toha ha. Bukan huruf To dengan Ha ke? Taha ya. Tak, tak masuk campur langsung Hurai Tafsir kira Tafsiruha Kira tuha Itulah maksud Amirruha Kamajaz Lalukan saja Macam mana dia datang Apa maksud Amirruha Kira tuha Kira tuha Baca ayat Quran Yang Quran Walaupun tak faham makna Dia Al-Muta'abad Muta'abad Bi-Qira'atihah Dihukumkan ibadat Dengan semata-mata Baca dia Ha. Kalau baca faham lagi bagus Tapi jangan baca dengan salah faham Lebih baik baca walaupun tak faham Pasal dia baca Al-Muta'abad Dia kalamun uh, Munazzal min Allah Al-Mu'abad Al-Muta'abad Di kira'atihah Yang dihukumkan ibadat Dengan semata-mata baca dia Walaupun tak faham Tapi mesti baca betul Itu malam kelas Tajwid Kita tengok Hukum-hukum apa Nak baca Raum Ismam Apa kan ya. Ma'arif di Sukun ya. Mana nun mati, makhrab huruf, sifat huruf Oh tu satu ilmu pula Kena kuasai Untuk jadi ta'abud Pada orang ta'ala Baik Jadi serah pada Allah ta'ala Satu Dan kosot kan Satu uh, oh, Saya pergi situ dulu dah sini. uh, Awilhu Dia sebut ta'wil dengan kan Jadi saya dah syarah ha ha salaf Salah dulu Awilhu ta'wil dengan kan jadi bila sebut takwil kan dia, apa maksud takwil ni? Takwil tafsir ni. Apa maksud takwil? Takwil ni kalau bahasa lain tafsir lah. Takwil ni tafsir. Tak semua tafsir adalah takwil. Tapi takwil adalah tafsir. Tak semua tafsir adalah takwil. Tapi takwil adalah tafsir. Ada am khas itu. Tafsir hurai, Ta'wil pun hurai Tapi tafsir Dia ada hurai Menghuraikan apa yang sepatutnya yang Tak dipaham supaya dipaham Itu tafsir Ta'wil dia tafsir juga Tapi dia ada lebih spesifikasi dia Pengkhususan dia Memalingkan makna asal kepada makna yang lain Yang selayaknya Dan dihuraikan maksud dia ha, Itulah takwin Itulah takwil. Tafsir atau umum bahasa tafsir huraian. Takwil juga adalah tafsir. Yang tu jaga. Pasal yang tu pun takwil ni ada orang tak faham takwil takwil disebut takwil takwil takwil. Takwil tu apa? Ha. Takwil adalah tafsir, tapi tak semua tafsir adalah takwil. Tapi takwil dia adalah tafsir. Cuma takwil khas dalam bab dan pandang dari sudut. Jadi ada persamaan takwil tafsir? Tak mana? Tan dia adalah huraian. Takwil adalah tafsir. Tapi takwil dia khas Dari sudut Makna yang asal tak dipakai Bahkan ditukar kepada makna Yang sepatutnya Yang menepati maksud dikedaki Daripada lafaz yang datang Nah Itu dipanggil takwil Takwil Umum kalau kita sebut apa Dia ni kaki bangku Apa huraian kaki bangku Tak mana main bola Takkan tak kerti bahasa ibunda kot Okay. Uh, satu sudut uh, kaki bangku adalah tafsir. Boleh? Kan? Eh. Uh, kaki bangku dengan makna tak kerti main bola adalah tafsir. Kaki bangku tak faham bangku pun. Tak faham pun bangku ialah bangku. Jangan bangku-bangku yang layak dengannya. Bukan, bukan. Bukan. Apa nak kaki bangku? Terus tak kerti main bola. Tak ada kena mengena pun bola dengan bangku. Tapi itulah tafsir dia jadi dalam masa yang sama bangku bukan makna bangku kaki tu mungkin sudut kaki tapi bangku tak kena kena langsung bangku situ kan dia ada pun nasabah dia saya guna yang ni satu sudut satu eh tapi nak cerita uh, paling dah bangku tu dengan mana tak kena main bola uh, tukarkan bangku tu pada tu Pandang pada sudut tu kaki bangku dengan mana tak dengan erti maksud orang tak pandai main bola dia adalah takwil pasal bukan pakai bangku lah Hmm. Bukan bagi mangkuk lah. itu ha, takwil. Dia adalah takwil dan dia adalah tafsir. Kalau tak sebut takwil, dia adalah tafsir. Tapi dalam masa yang sama, dia adalah tafsir. Bahkan, dia adalah tafsir daripada takwil. Ha, boleh? Ha. Kalau saya kata apa? Uh, apa warna wakaf-wakaf? Wakaf maksudnya berhenti lah. Apa berhenti? Berhenti adalah tafsir kepada wakaf. Eh. Apa waqaf? tu demi lah. Cuma tukar pada bahasa Melayu. Ha itu apa? Itu tafsir. Adakah dia takwil? Pasal apa tak takwil? Pasal memang maksud dikenaki tu macam tu. Ha, lafzuha itu maknaha Itu tafsir. Tapi kalau lafzuha laisa bi makna tapi dia ada makna, tapi makna dia lafzuha laisa bi ma'naha. Lafaz tu bukan makna dia. Lepas tu jauh daripada makna yang hendak Dia ada ma'naha. Ha, tukar makna asal tu kepada makna yang lain dengan ma'naha. Itu adalah takwil. Hmm haram minuman keras, betul? Apa benda minuman keras? Arak. Ah ha, arak adalah tafsir bagi minuman keras. soal ada tak takwil situ? Ke tafsir saja? Itu adalah takwil. Kalau tafsir saja minuman keras, apa akan maksud dia? air batu tak boleh makan. Ice plain tak boleh makan. Macam apa? Haram. Macam apa? Minuman keras. Dia minuman tapi keras, masih beku. Ais masih beku kan? Dia pepejal kan? Dia solid. Ice plain dah blend walaupun blend, masih masih pepejal namanya. Masih dalam bentuk air. Dia ais, ais ni beku. Dia H2O yang dalam tahap beku. bawah daripada kosong rajah Celsius, tak faham sudah. Ha tu. Hmm, ha. ha jadi kalau faham yang tu adalah minuman keras haramlah minum ais blend. Itu bukan macam tu lah bodoh. Ha kena kena bodoh kan. Pasal apa bodoh? Pasal itu bukan maksud. Dia ada maksud, mesti ada maksud. Maksud dia arak. Itu adalah tafsir. Dalam masih yang sama. Minuman keras, dia ada maksud tapi Zohir bukan maksud. Dia adalah takwil. Jadi takwil adalah tafsir. Tapi tafsir bukan semuanya takwil tapi kalau takwil mestilah tafsir. Hmm. Ini nak sebut itulah. Jadi kalau ulama atas nama jalan khilaf ni, dia takwil, apa maksudnya? Dia tafsir. Dan tafsir dia mesti bukan dengan makna zahir ayat. Muka mustahil mana muka? Subhanallah. Pasal apa? Ternafi dengan ayat Quran. Wa huwal ghaniyyul hamid. Allah Taala ni qul huwallahu ahad. Inna ilaha kum la wahid. Mustahil dia ada mumpasil daripada sesuatu mustahil sesuatu mumpasil pula oleh dia subhanallah mustahil dengan mana at-juzz wa at ada pula merakap... mata tangan muka subhanallah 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 mesti ada makna apa makna dia bagi huraian muka dengan mana zat tangan dengan mana kuasa hmm. mata dengan mana uh, ilmu dengan pemerhatian Aa, jadi hur, berikan huraian dia adalah tafsir dalam masa yang sama ayun tak pakai makna mata kepada makna lain Ah, ha, tu dia adalah takwil tangan dah tak pakai dah makna tangan tapi pakai pada makna kuasa itu adalah tafsir dan dia adalah takwil wajhu wajhu pakai makna zat dah tak pakai makna muka dia adalah tafsir dan dia adalah takwil masalah wahabi tak mana ha, dia tak ada takwil dan dia pun bukan tafwid Dia bukan serah Apa dia? Dia isbat Dia tashbih dulu Lepas tu bau Tafwid Nampak tafwid Sebenarnya tak tafwid Ada muka Muka Allah memang ada muka Kita memang kata Allah kata muka Kita kata ada muka Allah kata ada tangan Kita kata buat ada tangan Haa nampak Lain Lain Dia seolah-olah Ni kaki bangku Memang kaki dia bangku Memang dia bangku Memang dia bangku, memang dia bangku. Babi bangku yang layak dengannya Ada ke faham macam tu Apa keedah dia Dia memang kaki bangku Apa maksudnya Tapi bangku bukan bangku Bangku tu tak kerti main bola ha, Ini baru betul Habis-habis tidak Katalah macam ni Dia kaki bangku Takkan makna bangku Mesti ada makna tu Apa makna Aku tak ngaji bahasa, seperti bahasa dulu Tak lulus bahasa Malaysia Habis-habis mengaku itu senang ha, Itu apa ha, Itulah tafwid saya bandingkan bahasa Malaysia tu supaya mudah faham. Mudah untuk dalam lapangan dan kita faham kita apa sepatutnya yang difaham. Ha, yang tu yang lagi kita mengaji, lagi kita faham prinsip apa yang dipanggil salah dan qalam mengikut manhaj ulama ahli sunnah wal jamaah ah ni yang telah dirumuskan oleh Imam Abu Said Syari Abu Mas'ud Maturidi kita salah dan qalam yang original yang betul yang tepat yang betul-betul di atas manhaj ahli sunnah wal jamaah ah ni memang pemahaman kita mustaqim lurus takkan jadi pemahaman-pemahaman yang salah yang musyabihah macam mana golongan-golongan salah Na'udzubillah na Hmm Boleh ikut Itulah sekali lalu sebut Keedah kita menyelesaikan Kalau ada nah-nah Quran Bahasa kita memang pakai Quran Memang pakai hadis Nak pakai apa lagi Tapi nak menyelesaikan kefahaman Yang tak lurus ni Macam mana boleh tak lurus pula Pasal Zohir dia boleh menyebabkan Fahaman tak lurus Ini keedah dia Ada istilah fahaman Ta'wil, atau umumnya yang tu pahaman khalaf pahaman tafwid yang ini adalah pahaman salaf yang salaf original lagi, lalu saya dah buat bandingan tu Kedepan ke depan tu kalau ikut dia cerita khas mengenai Quran Quran ni kata kalang kodim ke kalang baru hui tak kalang baru ha, kalau, kalau kata baru macam mana macam mana nak buat macam mana nak selesai ha, ada pembahasan ni next thing coming soon next week insyaAllah Orang-orang panjang umur Kalau mati ke apa Mengaji lah dengan orang lain Tahu lah kita nak hidup beberapa hari Ni pun PKP Tamuk lagi PKP ha. Ambil itibar apa Nyawa pun dia Ingat kena mati dah Dia tengok hidup lagi dia Tengok hidup lagi Alhamdulillah dia pergi hidup PKP PKP Alhamdulillah Boleh mengaji lagi kan? Ha. apa? Boleh duduk rumah lagi Boleh banyak zikir Boleh banyak selawat Boleh banyak baca Quran Janganlah banyak makapu Jangan ha. PKP lagi Ya PKP lagi Boring Saya tak tahu cap matlamat hidup Siapa tu? Kau boring Tak tahu matlamat hidup Semua yang ada ni jalan untuk tauhid Tengok ayam tauhid Tengok burung tauhid Tengok kelulut tauhid ah, hmm. Tengok orang pun tauhid Siapa? La ilaha illallah Yahdi maya syak Allah oh, Ta'ala boleh bagi kendaki Siapa dia kendaki? Minta ya Allah Akhir ihdina ya Allah Kamal tersyak Macam mana kau kendaki untuk bagi hidayat aku? Bagi hidayat aku Kamal turshid wa tuhdi wa tahdi an-nabiyyin wal mursalin wa siddiqin wa salihin minta apa yang ada tu faham ke Allah Taala minta doa, doa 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 zikir selawat mudah-mudahan dalam mudah urusan kita jadi yang kita dalam keadaan beriman dengan iman doa ta Allah Taala mati yang kita hidup dan keimanan mati beriman amin di kedepanlah tu jadi saya tak panjangkanlah ke syi'i-syi'i tu kalau orang awam saya sebut, memang tak faham. Yang ni budak pondok lah. Memang ada yang mereka hargakan bahasa punya tu. Kalau tak perlu, saya tak kerjalah. Tak pun, banyak lagi kalau tak faham. Kan. Hmm. Ada soal? Saya Allah tidak berada di dalam alam. Kalau Allah berada di dia Allah tak berada dalam alam kalau dia berada dalam alam dia sebahagian pada alam dari segi konsep tengok cara berfikir tu memang betul lah tu tujuan sebut begitu nak menunjukkan salahnya faham Allah berada di aras jadi Allah sebahagian daripada makhluk lah. dia buat aras tapi dia duduk dalam aras maksudnya dia pun sebahagian daripada aras yang dia buat yang dia ambil manfaat pada aras dia kan bercelaru cara berfikir gitu kan lah salah sedangkan Allah Taala puji orang yang berakal macam tak ada akal okay. Entahlah. Ha, orang berfikir Allah tak berada di dalam alam, Tapi Allah berada di luar alam hmm. Di atas aras luar alam oh, Dia gunakan cara berfikir macam tu Kedah ulama' kita dia guna bahasa Allah memang tak ada dalam alam Maka Allah bukan di luar alam Allah di bukan di dalam alam Itu istilah ulama Jangan bagi habis Jangan baca sekerat saja Allah tak dalam alam Allah bukan di atas aras Bukan di dalam aras Bukan Aras sebut tu ada Kedah-kedah kita bicara dah Sebut Lafaz macam tu Tapi apa maksud Wallahualam Mesti Mestinya Allah atas istilah ulama kita Allah Dia tak duduk dalam alam Dia tu, tak duduk di luar alam Untuk Allah di mana Bukan kedah kita tak masuk dalam skop kita untuk kita bicara kalau bicara pun masuk parit masuk gaung itulah kena tafwid tanzih tafwid tafwid tanzih tafwid di atas nak pakai juga Allah tak duduk dalam alam betul Allah tak duduk di dalam aras tak duduk di luar aras macam tu ayat tu tadi macam tu kan tak duduk dalam aras tak duduk di luar aras ha, kan bila bahas bila hurai tafsir kan dah gila babi je ni tapi memang sepatutnya Allah bila dia buat makhluk dan aras pun ber Makhluk Allah Allah memang ada sebelum ada arash ha, Allah dalam arash ke luar arash masa tu Bila Allah buat arash Allah tak duduk di arash ha, Bukan daripada alam Bukan luar daripada alam Bukan dalam alam Memang alam ni Tak kaitkan ke Allah Ta'ala untuk dia berada di dalam ataupun di luar Allah bukan dalam alam Bukan luar alam tak, Subhanallah Subhanallah Aku kepala otak tak mampu nak fikir Betul ok buat apa Subhanallah Subhanallah tanzihkan kepada Allah Taala jangan termasuk dalam jerat-jerat puak-puak musyabihah ni dia saja nak bagi pencelau Kepala otak kita tak boleh selesai dengan benda tu kaedah kita senang aja. subhanallah mesti ada makna wallahu alam siap datang je subhanallah Alhamdulillah mai gangguan banyak sangat Ah, uh, guna bahasa saya dengan jiwa ada guru sebab tu macam ni syuh show hmm. syuh ni melayu sikitlah Pora, hmm. pirah apa tu halau setan halau gangguan halau gangguan tu kalau orang pun kacau kita misalnya nak tubuh baca kitab lagi kucing main kucing buat kucing dulu lah kan nyeow nyeow itu lah itu lah putih ke biar buah sini dia duduk jilat Buduk kaki dia I kacau lah busuk lah tu mudah ada tayu lah kena ganggu lah konsentrasi nak telah kitab masa bila kalau ada gangguan dia kena Tora Ha tutup pintu Lalu tu Kucing Kalau babi Wah babi tak kena syuh gitu Lari lah sekejap Benda tu oh, Pum Paling merencum bola ke okay. eh. ya. Eh. Orang macam mana Setan macam mana Auzubillah rajim pun satu hal dia. Rabbi auzubika min hamazatisyayatin wa a'udzu bika rabbi ayah turun ayah turun untuk baca ayat Quran tu ha, setidaknya Abi habis tak reti a'udzu billahi minasyaitanir rajim datang juga syuh pergilah la ilaha illallah subhanallah subhanallah subhanallah, subhanallah. datang je syur para celo hmm, bunyi dia macam bahasa ni hmm. para chou tui bubuh Bo ya kan boleh kan kalau wahabi pun tui ya sebelah tu macam tu keedah kita Kalau ada kesemaran-kesemaran ni Pasal jaga Iblis dia akan ada Tak ada Iblis yang manusia rupa Iblis Min syarih rasuah silqanas jin nanti wanas Syaitan ni memang datang mengganggu kita Memang kita tak nampak dia Ada di kalangan jin datang Ada yang datang tu kadang, -kadang wawas tu Bukan Iblis tu sendiri Bukan syaitan tu apa Tapi jin yang datang ganggu Lepas tu satu lagi Apa dia? Manusia pun datang ganggu Yang dah dikawal dan diselia oleh syaitan dan iblis akidah orang akidah syaitan dan iblis datang dia khannas berulang alik datang kat kita ganggu hmm. mudah alik tu disebab orang datang buka pun wahabi lagi wahabi lagi wahabi lagi tukar-tukar alis sunnah macam mana tengok asu wajah pula wahabi lagi astagfirullah wahabi lagi ha, blok tu ke buang ni apa hidden daripada whatsapp masalah, masalah ni engkau operate ni apa forbidden haram report bida'ah, tak guna wahabi kalau tak pening salah dengan disiplin agama ni apa benda yang salah forbidden in our religions bobohnya report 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 biar block tu macam okay apa bahaya Shh. tak jadi dia kena okay, jadi sikit <laughs> report kalau duduk layan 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 kau telan kau minat jatuh hati jatuh cinta Ah, kau jadi follower pula lah ha, tu masalah asalnya waham syak zon oh punya yang ini ini kot bahaya waham pun buat lah so ok lalu ke situ jadi hati-hati lah dengan ni. keluk buat apa yang ada kat kita ni keliling ni asal nak sebut datangnya PKP oh nikmat tambah lagi Alhamdulillah tambah nikmat tak ada buat sibuk macam mana selalu sibukkan apa yang sepatutnya kita kena pergi okay, sibuk بسم الله الرحمن الرحيم اللهم نور قلوبنا بنور يديك كما نورت الارض ونور شمسك ولا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين وسلم تسليما على جميع الانبياء والمرسلين والحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومدار كلماتك كلما ذكرك ذاكر وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على أسئل مكروقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومدار كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على أسئل مكروقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكر وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسأل مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكر